Hi guys and assalamualaikum. Welcome back to my channel. So macam biasa kita lagi 5 hari lagi nak raya. 4 hari. Hari ni hari ke-27. 3 hari lah kan? Apa-apa je lah. Tapi dah nak dekat raya, so kita macam biasa lah kita nak buat vlog preparing our raya. So kali ni punya raya pula macam lain macam, semua dah boleh balik and macam biasa, of course excited kan? Okay, so kita nak pergi keluar, beli barang, nak buat rendang apa semualah, nak beli ayam, barang basah, barang kering semualah. So jom. So guys, kita dah sampai. Set baik tak berapa ramai orang sangat. So jom kita cari barang-barang, okay? Beli barang rumah ada dekat dalam bonet. Kejap kita tengok. Tada! Tak banyak pun. Hey guys, so today we're going to kemas our rumah disebabkan lagi 2 hari nak raya. Hari ni hari Sabtu and tomorrow pun dah banyak sepupu-sepupu balik, so kita nak siapkan semua hari ni lah. Okay, oh, ni lah aktiviti yang kita kena buat. Yang dah right ni dah lah. So macam tu lah. Ni Kak Jahan, ni Mak Abah. And semua ni kita kena settle ke hari ni. Entah kasut siapa banyak-banyak sangat ni. Ya Allah. Yang dalam ni semua dah buang sebab dah buruk. Jadi kita buang je. So yang ni boleh diselamatkan, dah ada juga kita nak basuh lah. Lap rambut. Lap lap, jumpa jodoh. So kita dah settle dalam 70% kot kemas rumah. So masih dah kepenatan dalam puasa kan. So macam tu lah, tengoklah petang ni kita akan sambung ke atau macam mana. Kita dah settle cuci anjing. Lepas tu kita dah settle ni juga. Lepas tu baking tak cicak ni tak settle lagi kan, sambung esok. Rasanya lap perabot ni dah Kak Jahan dah buat, tapi tak pasti lagi. Ha, yang pasti saya punya dua ni dah siap lah. Tengok suar dia. Seluas tu. Tak lah ni. Oh, cantiknya rumah kita. Ada lilin. Ada. Dia terbang. So kita nak tukar cadar, so korang kena teman saya, okay? Sarung dia mana entah. Setulah.
Hi guys, so sekarang pukul 7 pagi, like 7 lah, 7 lebih sikit. So hari ni hari Ramadan yang ke-28. So means that lagi 2 hari lah kita nak raya. So kita nak pergi beli santan dekat pasar. So jom lah ikut saya. Hi, ramai ya orang. So kita orang kena lah. Sini guys, santan tu dia suruh ambil balik pukul 8 lah. So kita orang dah tempah dah tadi pukul 8 kan, kita orang baru ambil semua dia. Hai, sementara kita tunggu nak pukul 8 tu, kita pergi main taman dulu sebab ada orang ajak main taman tu ah. Ha, dia tu ajak main taman. Jadi jomlah kita pergi ya. Tengok ada orang ajak main taman pagi-pagi buta. Ha, satu kaki ke depan ke belakang? Ha, jatuh. Layak kanak-kanak Rabina. Kita dah dapat santan kita. Si. Oh, kau banyak. Sebabkan semalam tak sempat nak habiskan lap tingkap, so hari ni kita sambung. Jom. Sedia tempat nak mendodol kat sini lah. Bagi negeri-negeri seluruh Malaysia ialah pada hari Isnin. Speechless lagi sebab esok dah raya. Supposedly hari Selasa, tapi sebab umum tadi esok dah raya, so kita raya lah esok. Saya tak rasa. Supposedly hari ni kita last terawih, tapi sebabkan esok dah umum raya, kita takbir malam ni. So jom. Allahu Akbar. La ilaha illallah. Wallahu Akbar. Allah. Bertualah umat yang akan diturun. Hahaha.
Kita nak buat rendang guys. Muka aku sebek. Sebek muka. Sono. Tutup. Ini masuk dalam mulut ke masuk dalam bekas? Sama dengan Tok Wan. Ish. Tak nak masak lagi suara dalam tepi. Siap lagu raya. Rendang. Ini juga kak. Tapi aku rasa aku tengok warna hitam tu. Hijau lah. Memang kena ada tetap hijau. Opo. So, saya rasa sampai sini saja untuk video preparing our raya. Raya tahun ni banyak surprise disebabkan macam like dah 2 tahun tak dapat beraya. So, raya tahun ni Allah bagi kita dapat raya awal. So, macam semua orang terkejut dan semua orang kalut lah kan. So, jangan kalut-kalut, relax-relax, kita relax-relax. Esok pun kita rehearsal je, nanti raya kedua pun kita raya betul-betul. So, see you guys in next video. Thank you so much for watching and kita tunggu video raya pula. Bye!